Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani dan salam dadah terkawal 2025. Berita EDK edisi 14 Ogos 2024. Anda bersama saya, Nur Nadiah Jahirudin. Kita terus ke tajuk utama. Antara tajuk utama edisi ini, TMDN adakan lawatan kerja di Puspen Bacok. Program Sua Mesra bersama Kementerian Dalam Negeri. PKPP Turun Padang lawat Puspen Kampung Selamat. Timbalan Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Syamsul Anwar bin Nasarah hari ini mengadakan lawatan kerja ke Pusat Pemulihan Penagihan Narkotik Puspen Bacok, Kelantan. Lawatan kerja itu bertujuan untuk melihat pengoperasian Puspen yang merupakan antara fasiliti di bawah Agensi Anti Dadah Kebangsaan dalam menyediakan perkhidmatan rawatan dan pemulihan berkaitan dadah serta bahan kepada masyarakat. Menerusi lawatan kerja itu, beliau meletakkan keyakinan bahawa AADK mampu menyediakan perkhidmatan terbaik khususnya dalam aspek rawatan dan pemulihan selepas pewartaan rang Undang-Undang RUU Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983 Pindaan 2024 kelak. Mengakui tanggungjawab AADK menjadi lebih besar melalui pindaan RUU tersebut, beliau berkata kesiapsiagaan fasiliti AADK seperti Puspen dapat memastikan perjalanan pindaan akta tersebut pada landasan tepat. Tambahan pula, keupayaan dan peranan pegawai pemulihan AADK yang berkemahiran sejak 40 tahun lalu juga dilihat menjadi kekuatan sekaligus dapat meyakinkan masyarakat untuk mendapatkan perkhidmatan di fasiliti AADK. Selain itu, pendekatan rawatan dan pemulihan secara sukarela juga perlu diberi perhatian agar lebih ramai mereka yang memerlukan bantuan mendapat manfaat yang sewajarnya. Yang turut hadir pengarah bahagian rawatan, perubatan dan pemulihan AADK Siti Maria Mursidan, Timbalan Setiausaha Bahagian Kepenjaraan Anti Dadah dan Rela KDN Nur Hisham Kamarudin dan pengarah Puspen Bacok Siti Mariam Berbakar. Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail telah bersama-sama dalam program Sua Mesra Kementerian Dalam Negeri di Dewan Koperasi Mukim Sidam Kanan, Kampung Gualobak, Padang Serai, Kedah. Program ini adalah cetusan idea yang amat berhormat Perdana Menteri yang memperkenalkan program Kampung Angkat Madani berkonsepkan pimpinan masuk kampung bagi melihat sendiri penyampaian perkhidmatan kerajaan secara terus kepada masyarakat, khususnya di kawasan luar bandar dan mencari ikhtiar dalam merapatkan jurang kemudahan asas antara desa dengan bandar, seterusnya membangunkan sosioekonomi komuniti setempat secara intensif. Dalam program sama, YB Menteri Dalam Negeri turut melancarkan skuad anti dadah cawangan Padang Serai yang diilhamkan oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK sebagai usaha menambah baik entiti pengurusan badan sukarelawan tersebut yang mana sebelum ini ditubuhkan di peringkat daerah dan kini akan dipanjang di setiap kawasan parlimen seluruh negara. Menerusi pelancaran itu, skuad anti dadah Padang Serai menjadi cawangan pertama diwujudkan mengikut kawasan parlimen di seluruh negara. Usaha itu juga dijadikan sebagai pemangkin untuk menjayakan sasaran AADK mencapai 1 juta ahli skuad anti dadah, yang mana pendekatan skuad anti dadah ini juga sekaligus berupaya meningkatkan minat belia menganggotai badan sukarelawan tersebut serta menggerakkan pelbagai aktiviti seperti skuad aktif, skuad prihatin, skuad rohani, skuad KAMI dan skuad korporat. Besar harapan KDN dan AADK untuk menjadikan sukarelawan skuad anti dadah ini adalah antara inisiatif yang ditubuhkan bagi membanteras gejala penagihan dan penyalahgunaan dadah atau bahan terlarang di negara ini, khususnya buat golongan remaja dan belia. Hadir sama ialah Ketua Setiausaha KDN, Datuk Ruji Ubi, Timbalan Ketua Setiausaha Keselamatan KDN, Datuk Abdul Halim Abdul Rahman dan Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan AADK, Puan Sobah Jamil. Bos, ni dokumen ni? Tak sel. Asal nampak macam serabut eh? Macam mana tak serabut ni, kerja melambak ni, tak siap lagi, pening kepala lah. Abang dah balik? Dah kena tinggal rumah lah. Alih, apa sekal lo? Jek, Syam! Kamu dipecat! Ibu, tandas tak boleh buka lah. Sekejap. Ya Allah. Dadah penghancur kebahagiaan. Jauhi dadah.
Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Agensi Anti Dadah Kebangsaan, Puan Salbah Jamil, mengambil kesempatan mengadakan turun padang melawat Pusat Pemulihan Penagihan Narkotik Puspen Kampung Selamat Pulau Pinang. Lawatan itu bersempena dengan penganjuran program Sua Mesra Kementerian Dalam Negeri yang diadakan di Dewan Koperasi Mukim Sidam Kanan Kampung Gualobak, Padang Serai, Kedah. Dalam ucapan amanatnya, beliau meminta agar semua pegawai pemulihan AADK untuk terus memperhebat promosi dalam memperkenalkan perkhidmatan AADK. Kata beliau, pegawai AADK perlulah menjual diri untuk memberitahu dan menceritakan perihal perkhidmatan yang AADK laksanakan sejak sekian lama bermula dari awal hingga akhir. Tambah beliau lagi, beliau percaya dengan promosi itu, AADK akan lebih dikenali secara menyeluruh selain perlunya berasa bangga dengan title pegawai pemulihan AADK. Lawatan meliputi kawasan tanaman cendawan tiram, pusat tahanan reman PTR dan bengkel kemahiran vokasional. Turut hadir pengarah bahagian penguatkuasaan dan keselamatan AADK Azmi Mustafa, pengarah bahagian rawatan perubatan dan pemulihan AADK Siti Maria Mursidan dan pengarah puspen Kampung Selamat Wan Helmi Wan Abdul Rahman. Baik, kita teruskan dengan segmen personaliti AADK. Pada minggu ini, segmen personaliti merupakan penerima APC. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Suri Azlina binti Syahril. Bertugas di AADK selama 28 tahun. Sekarang saya bertugas di AADK Negeri Kedah sebagai Ketua Cawangan Penguatkuasaan dan Keselamatan. Saya mula berkhidmat di Pusat Serenti Tampoi yang kini dikenali dengan Puspen Tampoi pada tahun 1996. Kemudiannya pada tahun 1999 saya bertukar ke AADK Daerah Peluang. Okay, sepanjang tempoh perkhidmatan saya ada pengalaman suka dan dukanya. Saya berasa seronok dengan kerjasama yang kami jalinkan ini kerana bila ada kesepakatan, kami dapat membantu golongan-golongan yang terlibat, khususnya golongan wanita dan juga kanak-kanak. Apa yang saya dapat dan apa yang saya nak kongsikan di sini ialah sepanjang perkhidmatan saya ini, kita AADK bukan saja kita bergerak sendiri, kita perlu juga dibantu oleh jabatan-jabatan ataupun oleh organisasi luar. Antaranya saya sering bekerjasama dengan PDRM, APMM dan juga CTM. Sebab jabatan-jabatan ini perlu seiring, kita perlu seiring bergerak bersama untuk kita realisasikan kita punya misi. Sedikit pesanan saya kepada masyarakat, kita sebagai ibu bapa, kita kena ada sedikit perasaan curiga dan prasangka kepada anak-anak kita. Kita kena ambil tahu, kena sentiasa memastikan keadaan anak-anak kita, kat mana dia berada, dengan siapa dia berkawan. Sekiranya ada perkara yang mencurigakan atau tuan-tuan dan puan-puan melihat ada sedikit perubahan pada sikap anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan janganlah segan-segan, boleh datang berjumpa kami di AADK daerah yang berhampiran. Tak payah tak nak pencegahan dadah bermula di rumah. Sayangi keluarga anda lebih baik juga. Segmen personaliti AADK menutup tirai berita AADK kali ini. Untuk peringatan bersama, kesan kerosakan penyalahgunaan dadah boleh menjejas keamanan, keharmonian dan kemajuan sesebuah negara. Setiap individu perlu memiliki rasa bertanggungjawab untuk memastikan gejala dadah dibanteras agar tidak menyelinap dan merebak dalam ruang masyarakat. Usah sembunyi, beritahu kepada kami. Kami sedia membantu untuk merawat pulih. Terus ikuti AADK TV dengan subscribe dan like di saluran YouTube AADK TV. Salam hormat, Assalamualaikum dan jumpa lagi.